Good morning. Saya nak sambung lagi untuk numerical methods. Kita dah habis numerical approximations yang kita ada dua kaedah iaitu the method of iteration and then the Newton-Raphson method yang mana kita gunakan kedua-dua method ini untuk menghampiri satu root of n equation f(x) sama dengan kosong. Jadi dah habis cerita tentang numerical approximations. So sekarang kita masuk pula kepada numerical integration. So this numerical integration tak ada kena-mengena lah dengan Newton-Raphson method ke iteration method ke. Dia dua perkara yang berbeza lah. Yang pertama tu yang sebelum ini kita belajar ialah kita nak estimate satu root of n equation f(x) sama dengan kosong. Tapi dalam numerical integration ini kita nak buat satu approximation untuk satu definite integration. Jadi kalau sebelum ini kita kan ada definite integration. Kita dah belajar pasal definite integration. Katalah kita nak mencari satu nilai kan f(x) dx. Kemudian apa yang kita buat, kita akan integrate lah f(x) ini menggunakan formula integration. Sampailah kita dapat hasil integrationnya. Kemudian kita pun gantikan nilai AB kan. Kemudian kita dapatlah GB, kemudian tolak dengan GA, dan kita dapatlah nilai satu value yang kita dapat. Jadi yang ini juga kalau kamu ingat dulu masa cikgu ajar tentang application of integration. So this one also this definite integration juga dia akan memberikan area under the curve. Kalau katakan ini adalah y sama dengan f(x) saya. So this definite integration akan memberikan area which is bounded by the curve y sama dengan f(x), and then the ordinates x sama dengan a, the ordinates x sama dengan b, and the x-axis lah. Jadi kawasannya adalah yang dekat sini lah. So yang ini area the shaded region ini adalah diberi oleh this definite integration. So kita boleh mengira lah berapa luas itu dengan mengira definite integration. Jadi sekarang dalam tajuk numerical integration ini kita tak nak gunakan integration. Tak payah guna integration, tapi kita masih boleh dapat estimate apakah area under the curve ini. So area under the curve dekat sini dia akan samalah dengan nilai di sini. So sekarang nilai dekat sini kita akan estimate tanpa integrate. Kita tak akan gunakan techniques of integration. Jadi itulah yang kita akan buat dalam numerical integration. There are several methods of numerical integration, each of which is equivalent to finding the area under the curve. So integration can be used to determine the area under the curve y sama dengan f(x) between two given ordinates, iaitu x sama dengan a dan x sama dengan b, macam yang cikgu dah terangkan tadi. It is possible to estimate the value of this definite integration numerically if the area A can be determined by some other means. Jadi maksudnya sekarang kita nak mengira area under the curve ini menggunakan teknik lain selain daripada definite integration. Sebab apa kita perlukan this numerical techniques, numerical integration ini? So the need for approximation because first reason ialah it is difficult or impossible to evaluate certain integrals exactly. Mungkin agak sukarlah sometimes kita akan ada satu f(x), satu function yang memang susah untuk kita integrate. Contohnya macam kalau kita ada nilai function yang macam ln ada cos x ke, ataupun ln mungkin ada dalam kurungan sin x ke, something like that lah. Benda-benda yang macam tu. Jadi kita pun tak ada techniques of integration sebab kita tahu integration ni bukan semua function yang kita boleh integrate. Kadang-kadang kita memang langsung tak ada techniques of integrationnya, ataupun dia terlalu sukar untuk kita buat integration. So why not kita tak perlu integrate dekat sini dan kita akan gunakan another estimation method.
Okay, itu pertama. Kemudian yang kedua, the function is defined by a graph or table whose coordinates of various points are known, but the equation of the function is not available. Okay, kita tahu ada satu bentuk graf macam inilah. Kita tahu ada beberapa nilai x dan y, kan, macam ni, nilai x dengan y yang kita titik yang kita boleh sambungkan lah menggunakan curve ataupun garisan. Okay, but we don't know what type of function is that. Mungkin dia bukan cubic function, bukan kuadratik, mungkin bukan yang kita bentuk-bentuk analytic geometry yang kita pernah belajar sebelum inilah. Very unusual punya function. Dan biasanya function ini dia akan mewakili perkara-perkara maybe dalam kita punya kehidupan harian yang kita tak we don't know what type of function is that. So kita tak boleh nak nyatakan apakah fx di sini, maka masa itu kita akan tak boleh gunakan konsep macam curve sketching, area under the curve, semua macam itulah. Jadi kita boleh buat another estimation. Okay, jadi tak boleh nak buat integration lah sebab tak tahu apakah nilai fx-nya. Okay, jadi dalam yang ini yang dipanggil sebagai trapezium rule. Kita panggil trapezium rule. Okay, dalam numerical integration ini di bawah tajuk trapezium rule sebab dekat sini akan melibatkan trapezium. Okay, sekejap lagi cikgu tunjuk. Okay, sekarang ni kita bayangkan katalah ini curve y sama dengan fx. So yang ini yang keseluruhan ni semua sekali ni adalah area under the curve. Okay, bounded by this x sama dengan A dan juga x sama dengan B lah. Maksudnya yang kat sini adalah kita punya integration ni, definite integration fx dx ni lah yang kita nak estimate. Okey, sekarang saya tak nak gunakan integration. So saya akan cuba bahagikan kawasan ini kepada few strips, macam ada jalur-jalur yang mempunyai lebar yang sama. Saya macam kawasan itu saya pecahkan. Macam ini saya ada how many strips kat sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I have 6 strips dekat sini yang mempunyai lebar yang sama. Maksudnya dekat sini saya akan ada lebarnya adalah H lah. Okay, H. Yang dekat sini pun H. The common apa tu? Kita panggil the common interval lah of the strip. Okay, yang kat sini pun adalah H. Okay, okay. Kemudian saya dah bahagikan macam ni. Maksudnya saya akan ada panjang yang ini yang dipanggil sebagai ordinates. Okay, so kalau saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 strips, okay, with the same interval, kan, yang lebar yang sama ini, saya macam guntingkan dia atau bahagikan dia kepada lebar-lebar yang sama, jalur dengan lebar yang sama. So yang the first, saya akan ada 7 ordinates. Maksudnya garisan ini ada 7 kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so kalau kita bahagikan kepada 6 strips, means that we have 7 ordinates altogether. Jadi yang ini saya tulis dia sebagai y kosong, the first ordinate. Kemudian panjang yang kedua ini dia adalah y1, kan, ini adalah nanti y2, y3, y4, y5 dan akhir sekali adalah yn lah. Sebab kita anggap dia macam mungkin kita bahagikan kepada 10 strip ataupun 100 strip. Lagi banyak strip yang kita gunakan, lagi baguslah kita punya approximation. Okay, jadi yang ini saya wakilkan sahaja sebagai yn lah, the last ordinate. Okay, yang sebelumnya ni akan jadi yn tolak 1 lah, the second last ordinates. Okay, jadi konsepnya dekat sini, okay, kita akan gunakan trapezium. Trapezium sebab bila saya, katalah saya ambil keluar satu strip yang keratan yang pertama itu, dia akan jadi macam inilah. Okay, panjang dekat sini adalah y0. Okay, kemudian panjang yang dekat sini adalah y1. Okay, saya ambil yang first strip, lebarnya ni adalah h. Okay, jadi sebabkan bentuk curve dia tadi dia concave upward dekat situ, jadi saya akan andaikan ini macam ada satu trapezium lah. Okay, saya tambahkan sikit
Tak apalah, dia sikit saja perbezaan itu. So dia akan menghasilkan satu trapezium. So apa yang kita buat ialah kita akan estimate berapa luas trapezium itu. Okay, so kita tahu bahawa area of trapezium, area of trapezium ni dia samalah dengan, ingat lagi tak formula trapezium? Setengah, kemudian kita darabkan dengan Y0 tambah dengan Y1, panjang dua sisi yang berbeza ini, kemudian kita darabkan dengan H. Jadi maksudnya untuk satu strip ni, keluasannya kita akan ada setengah H, kita akan ada setengah H Y0 tambah Y1. Jadi maksudnya kalau kita nak area lah untuk kesemua sekali ni, area of the shaded region itu, yang semua sekali ni keseluruhannya daripada ordinates X sama dengan A dan X sama dengan B. So kita akan ada hasil tambahnya adalah setengah H, sini ada Y0 tambah Y1 kan, kemudian tambah lagi dengan setengah H, lepas tu kita ada apa? Y1 pula kan. Untuk yang first strip ni, yang inilah Y0 tambah Y1. Nanti yang second strip ni dia adalah Y1 tambah Y2. Macam tu lah. Tambah dengan Y2. Kemudian tambah lagi dan seterusnya. Sampai yang terakhir tu nanti kita akan ada 1/2 H. Yang last will be YN tolak 1. Kemudian tambahkan dengan YN lah. Yang last itu. Jadi sekarang bila saya jumlahkan, katalah saya factorize, keluarkan terus setengah H itu, 1/2 H itu saya keluarkan. Jadi saya akan ada dekat sini, dia akan ada Y0. Lepas itu Y1, tambah dengan Y1, setengah H semua dah keluarkan. So ada 2 kali Y1 kat situ kan. Tambah 2Y1. Jadi tambah dengan 2Y2 tambah dan seterusnya. Sampai yang dekat sini pun ada 2 kali lah dengan yang sebelum dia, ordinates yang sebelum dia. Tambah 2 kali YN tolak 1. Kemudian tambah dengan last tu ada satu sajalah, that ordinates YN. Jadi dekat sini dia sebenarnya akan jadi formulanya adalah setengah H. Kemudian kita akan ada Y0, tambahkan dengan YN. This one is the first ordinate plus the last ordinate, and then campur dengan 2 kali the sum of the intervening ordinates lah. Tambah dan seterusnya sampailah YN tolak 1. So yang ini formula ni ada diberi dalam formula sheet, jadi kamu hanya gunakan saja, tak perlu hafal formulanya. Jadi ada dalam setengah buku kadang-kadang digunakan terus gunakan H ataupun ada juga setengah buku dia darabkan, yang 1/2 ni dia darabkan balik. So dia akan dapat H. Kemudian dekat sini dia akan jadi Y0 tambah dengan YN bahagi 2. So bila saya darabkan kan. Kemudian yang ini tambahkan dengan Y1 tambah Y2 tambah dan seterusnya sampailah YN tolak 1. Jadi 2 formula yang sama ni lah sebenarnya. Yang ini pun, yang ini derive daripada yang ini. Jadi saya dah biasa gunakan formula ini. So yang ini adalah dia punya common interval. Kemudian yang ini adalah mean of the first ordinate and the last ordinate. Maksudnya Y0, the first ordinate campur last ordinate bahagi 2, plus sum of the intervening ordinates dekat sini. Jadi yang itulah yang kita akan gunakan untuk estimate lah. Jadi nilai ini sebenarnya kita boleh tulis sebagai yang di sinilah. Jadi mana-mana lah yang kamu lebih selesa nak guna. Kalau dalam exam dia bagi formula ni, then you can just gunakan formula ini. So sekarang yang itulah so maksudnya macam ni lah. Saya tulis saja sini AB, sini adalah fx dx. So yang ini kita boleh estimate menggunakan this formula. This is what we call the trapezium rule. Trapezium rule. Kita lihat kepada contoh macam mana kita nak menggunakan trapezium rule ini.
kamu boleh lihat kepada modul exercise ada yang cikgu bagi tu yang simple je tu. Use the trapezium rule to obtain an approximation. Okay, contohnya dalam example 1, okay, saya gunakan modul exercise. Okay, dekat dalam modul tu tak ada dekat, tengok pada modul exercise, katakan dari 0 hingga 8, kemudian kita ada functionnya adalah 1 tambah x kuasa 2. Okay, by taking intervals of 1 unit. Okay, kamu boleh salin soalan ini gunakan contoh dalam modul exercise tu ada satu, saya tak ingat lah modul exercise 10 ke berapa tu sorry, not modul exercise 10, modul exercise 4 ke 5 macam tu lah, yang ada simple je, soalan dia simple-simple saja. Nanti saya ambil gambar. Okay, use the trapezium rule to obtain an approximation of this one and by taking intervals of 1 unit. Okay, bila dia kata intervals of 1 unit, maksudnya nilai H dia sama dengan 1. Lebar jalur itu adalah 1. Okay, jadi apa yang kita buat nanti, keadaannya macam ni lah sebenarnya. Kalau saya lukiskan, dia actually apa yang kita nak buat ni ialah benda macam ni lah. Okay, dia daripada 0 sampai 8 macam tu lah. Okay, so kita adalah saya pun tak tahulah, saya hitam sajalah, katalah graf ini macam ni lah. Okay, jadi apa yang kita akan buat ialah kita akan estimate area di sinilah, area under the curve di antara 0 hingga 8. So ini adalah graf y sama dengan set 1 tambah x squared. So yang itulah yang kita nak estimate. Okay, jadi kalau dia kata by taking intervals of 1 unit, so nanti kita akan seolah-olah memecahkan dia kepada jalur-jalur, beberapa jalur dekat sini dengan intervalnya sebanyak 1 unit lah. Lebarnya adalah 1 unit. Okay, kadang-kadang dalam soalan tu dia kata by using 5 strips. 5 strip maksudnya kita akan bahagikan kepada 5 bahagian. Okay, kalau kadang-kadang dikata menggunakan 6 ordinates. 6 ordinates tu samalah dengan 5 strip. Okay, so kalau katakan sometimes dibagi dalam bentuk interval of the strip. Okay, jadi kalau dalam kes ini, okay, apa yang kita buat lepas ni, kita akan buat satu jadual. Yang ini pun tak perlu tunjuk, saya cuma just nak gambarkan saja apa yang kita nak cari. Okay, kamu akan buatkan dalam satu jadual nilai. Okay, simple saja. Pelajar pun suka menggunakan trapezium rule. Okay, letakkan kat sini nilai x kita ni tadilah daripada 0 sampai 8. Okay, jadi saya akan bahagikan dia kepada beberapa nilai dekat sini. Cukup tak ni? Okay, sekejap Okay. Okay, daripada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, tak cukup 7, 8 okay, saya buat sebelah sana. Okay, macam ni lah. Sini X-nya. Okay, sini ada X. Okay, X So, dia bermula daripada 0 sebabkan interval dia adalah 1 unit. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so kita bagikan. How many strips yang kita ada ni? Maksudnya kita akan ada daripada 0 ni sebanyak 1 unit. Semua sekali ialah 1 unit. Jadi, sekarang kita akan ada okay, 1 unit. Jadi maksudnya saya akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ordinates. Bila maksudnya kita akan bahagikan dia kepada 8 strips with 9 ordinates. Okay. Lepas tu yang kat sini adalah kita punya fx. Fx okay, iaitu set 1 tambah x kuasa 2. Okay, jadi saya akan gantikan lah. Maksudnya dekat sini bila x sama dengan 0, so dekat sini nilai dia adalah 1 tambah 0 kuasa 2 which is 1. Okay, kemudian kat sini adalah 1 tambah 1 kuasa 2. Yang ni adalah set 2. Okay, set 2 nilai dia adalah 1.414. Okay, saya ambil lah sampai 3dp ataupun 4dp. Kemudian 2. Set macam tu lah gantikan tempat x tu dengan 2 pula. 2 kuasa 2. Yang ini adalah set 5. So 2.236. Jadi saya kira semua sekali nilai ordinates ni
Yang ini adalah 3.162 kan, 4.123, okey, 5.099. Kamu kena tekan kalkulator lah. 83 kan, 7.071, 8.062. Okay, jadi macam biasa kamu boleh declare dekat kalkulator, tekan kalkulator tu macam ni, kemudian tekan 1 tambah shift alpha x, lepas tu tekan kuasa 2. Lepas itu kamu keluarkan ni kan, solve x sama dengan apa, then kamu boleh tekan, mula-mula kita gantikan x dengan kosong sama dengan, okey, ambil nilai dia. Okay, kemudian kita gantikan x sama dengan apa pula. So kita ambil x sama dengan 1 So tekan sama dengan So masukkanlah semua nilai-nilai ni. Boleh tekan kalkulator lah cepat sikit. So kita, maksud saya kita declare supaya kita tak perlu tekan cert dan 1 tambah apa kuasa 2 tu berulang-ulang kali. Kita tekan je sekali yang ini, tekan solve answer not solve answer solve x sama dengan 0, lepas tu x sama dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Okey, dah dapat semua tu, and then kita akan guna trapezium rule, maksudnya integration daripada 0 hingga 8 cert 1 tambah x squared ini. So estimated value dia adalah h saya gunakan formula tadi, h saya ni adalah 1. Okey, kamu refer pada ni tadi. Kemudian yang kat sini ialah mean of the first and last ordinate. So saya ambil the first ordinate, ini adalah ordinate lah ni yang kita kira panjang ordinate tu tadi, yang panjang-panjang ni kan, yang inilah panjang-panjang ordinate sini. Okay, so kita akan ambil the first ordinate panjangnya 1 tambah dengan the last ordinate 8.062. Okay, saya akan bahagi dengan 2, kemudian campurkan dengan sum of the intervening ordinates semua nilai ordinate yang berada di tengah-tengah. 1.414 tu kan, tambahlah 2.236, tambah ini, tambah dan seterusnya. Okey, yang ini tadi yang kita bahagi 2, kemudian tambah ini last sekali ialah 7.071. Okey, yang last ni lah. Okay, jadi maksudnya bila kita estimate nanti, yang kat sini adalah h, okay, yang ini adalah first ordinate campur last ordinate bahagi 2, campur dengan hasil tambah ordinate yang berada di tengah-tengah, daripada y1 sampai yn tolak 1. Okay, jadi hasilnya dekat sini kita dapat 33.72. Jadi kita berjaya lah estimating the area under the curve dekat sini lah menggunakan trapezium rule. Jadi kalau kamu check dengan definite integration, kamu boleh buat lah definite integration dia. Okay, kuasa 1/2 mungkin kita buat lah kita integrate dia kan. Okay, macam kaedah biasa tu lah kan. Kita buat integration, lepas itu kita ganti nilai macam ni. Okay, 0.8, so kita akan dapat nilai dia akan hampir dengan yang inilah. Okay, yang ini adalah estimated kepada nilai di sini. Nilai kat sini yang lebih tepat lah. Yang ini cuma estimated value. Okay, sebab apa dia mungkin akan jadi kurang sedikit atau lebih sedikit daripada nilai yang sebenarnya. Yang itu nanti cikgu akan explain kemudian. Okay, so macam ni lah cara untuk kita menggunakan trapezium rule.